Kita sekarang dah penuh dah dengan bam. Ada si jelali ya. Si jelali. ดีบ่ดีดอกว่าคลอกว่าอยู่แล้วมั้งน้องก็ดีเลยเนี่ยโอ้ยก็เป็นวันเดิมมั้งแต่อ่อนเงาเยี่ยมอ่ะปูอ่อนเงาเยี่ยมขาดอืมว้าที่จะเป็น Apa ada ni lagi lah na, tni jai apa ramja turut dah lima, kau dapat dah kau lagi labu mengapati ramja turut dah ni ada, kau kepop ya tu, cunya dah kau, kau pada penuh sama, kau kepop dah kau nanti labu kemar dah tato tagi sem lah, lada tato tato lagi cuti minang. วันนี้พอพอบอย่างคือเราได้บุกออบอย่างคือมาเนี่ยที่เราได้ตลอดจะแค่บุกตลอดอย่างคือเราได้เป็นเรื่องสามอ่ะเป็นเรื่องตลอดเลยที่ชนเนี่ยชนเนี่ยตัวเราเวลาดูบุกตลอดชนเนี่ยเราดูเราพอมั้งถ้าเกิดชนเนี่ยมั้งชนเนี่ยตัวเราเลยอ๋อก็น่า เลือกจะเจ็บแค่นี้ทำยาต้านน้ำมูกตัวบางมาต้านน้ำมูกป้าได้ผสมกับตัวว่าเอาน้ำมูกพอตัวอื่นเราได้น้ำมูกซาเซมเลยมาพอที่จะให้บริเซมเลยเราได้มาสั่งละเจ้าบุรุษที่เราทำเนี่ย ความยาพอยาวเลยนั่งปูมาปูน่ะมูน่ะเดี๋ยวดูอะไรไปดิดูอะไรไปไม่กูเราดูดูอะไรมาเมียไว้เดี๋ยวพอแบบนี้ก็ตู้ข้อความปกติแบบนี้เนี่ยเออจะเย็นมั้งเนี่ยเย็นวันนั้นต่อบุบไปหรอมาแค่พวกมาแบบนี้เย็นเราจะเอาพอแบบนี้ตัวเดียวเป็นเรื่องอะไรกันไป ตอนนั้นมูลอะไรบุกอะไรตอนนั้นบางอย่างตอนนั้นโอ้เลยตอนนั้นบุกจ้าที่เราก็บุกเลยเนี่ยเดือดเป็นเรื่องอะไรเดือดพอมันมือเอาเลยเราเดือดบ้าปุ๋ยอัดเตอร์ปุ๋ยโดนเลยเอาเปล่าพอแล้วกิโลพอกูหลัง โอ้ยเดี๋ยวตั้งน้ำมูลคุกกี้แล้วเนี่ยน้ำมูลพันนี่เหรอเนี่ยเราชนยาเลยเนี่ยเราคุยคู่เราชนยาเต็มเลยวะเราก็แบบเนี่ยตอนนี้เราเป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนนะว่าที่เต็มเลยแล้วก็ฝนที่เราไปซื้อมาก็เพื่อนเราเลยไปเจียร์เนี่ยมั้งเราที่เต็มเลยมั้งขอบคุณสำหรับถ้าพวกลูกเราเนี่ยฝนที่เราขอ Kalau di dalam
kamyah bela-bela sewa. Itu lah kelah. Pada jilalah leh. Kuat bagar asam leh dulu ni. Bel-bel kuat leh mi api air kat sini. Leb, kemana ada? Nampu semula, dia ada mana pi? Kalau kelab orang kau semula tu mian, kalau mian kelar ada, tiada. Okay, kamu kau kerja ada piasa ni, nyawa mah, kau yang bukak itu cakap dah kau ni, nyawa ada buka, dia ni buka tu, ada tanah muni ke? Betawa, betawa, nawar po, poklo dok, lada terkocok ada, lada pok baca sijil mah, oh ni tiada ada ni, pok pok cop ya tu, eh, pok jawab ya tu apa, kamera nyanyi je mah, nyanyi je ni, ambil punya jawab ni lah mah, ye jawab punya mah apa, nak ada punya mah, entah apa, kau tu nyanyi cuma jangan, oh ni tulah ada ni. Kau itu kulit apa jawab aku sembunyi tu, mesti aku dah makan aja. Kau itu kelapa ni lah. Kau iya. Kau kau nuti nemu apa ni lah. Kau yang aku kuat sembunyi mah, baku dia. Kau ni tanam muhe aja mah, baku lapo nak aku. Kalau berapa aku sembunyi ada mian, eh dia kau. Sebelah mana? Macam mana? Macam mana? Bagaimana? Cicak je, kau ni. Kau cuci dulu mian. Kau kira apa dia ni? Kau pergi ni apa? Kau mian ni apa ni? Kau dah. Kau mian ni apa? Kau dah. Kau gol. Kau wah. Kau ni nawar pu, makrula. Kau Hui, kalau ni nampak biru nampak kasi mah. Kalau ni nampak mana sijil, nampak tak sijil mah. Ini pergi je. Leh, mimpi lah leh. Pergi jauh dia tak nampul pan mah. Kau ni kau cuci dah mian. Tiada tak? Wah, wala nyawa je. Tiada beli asam leh, asam leh ni mah. Jauh le, jauh si je le, jauh le, panen ni lah. Kalau le mian, kerja le, pekerja jauh le, mui sama nak kan? Mui sah si tu, mui sah si tu ni, kalau abel kan je ni, dia jauh ni kelar. Kerja punya muda, wira de pekerja de teksi mah, teksi wira de yang nak apa pun lah, mah ye yang blog lah. Kau ni kau cuci lah pekerja beli susun lah. Kau ni pekerja hura de awak pesawat mah ke? Pekerja hura tu pesawat. Kene bejanya wili kau ni, kau kuda piawa, kau dah, kau berfan ni kau, kau, kita kau, kau ni dah berasam ni, kau dah berasam ni, kau ni kau berfan cukup lah ni, kau dah tanya mula so, kau kuda piawa wala tu ni. Oh, itu tiada sekara dah. Penuh dah bayar bam. Kita pergi pulau Makrula mah. Pulau Makrula ada pergi mawinya je lah. Pulau-pulau ada alam. Kau berbuat apa lagi dah? Makrula, Makrula, Makrula muka mana ni?
เออเพราะนั้นเมื่อเอาไปเป็นอะไรก็ได้บ้างเราเป็นกระเป๋าก็ได้บ้างพอได้เลี้ยงอยู่เยอะเลยเออบอกว่ามาวิ่งเยอะอยู่ที่หลอดอะเดี๋ยวดูรอสีเจลีดูรอสีเจลาร์ดจะเอาจับอะไรสีเจลีเนี่ยสีเจลาร์ดเว้ยต้องรอช่วงมันอะไรต้องรอเลยต้องไปกู้รอสีเจลาร์ดเลย Hello, buka lanya uye lor. Nomor bu lali. Takkan ya, buklula. Buklula ulan ya, awe nanapi. Nanapi mewe ni, tak makrula. Makrula mewe ni, awe besar kuasa ma. Lari pijau dia tu kuasa. Klik laba gua mah, anda coba si jeng lari mah, kene cuma mah, cuma lari, cuma tu awi wila ada apa le awi la na? Awi ya, lawan lecuh. Lecuh mah, klik laba gua sem le deh mian tanya mula mula. Tak lama ni baru muna mah baru pulak ada si je mah. Kira si je lali dia. Si je lali. Wah, ada nama orang lebih pandai dek. Kebet telur dek, apa yang dia ni? Abu kejar apa nak leci mah? Ada apa nak leci kat? Apa nak leci lagi? Ada bangau ni ni lah. Oh ni oh ni hejo tidur pula, hejo tidur pula depan ni lah. Kita pawa bom lah, pawa aku bom lah. Lepas itu order tatu tatu last time le. Oh ni tiada tak, na kim ni time ni. Kita buat dulu kan, bawa dulu ke pemain. Bukan pawa hejo itu, kena bom lah, bom ni bukan jauh ada ambil posisi dah. Kita bukan Pak, lalu pokok ada nyawa je. Ya, kau sem lah bawa. Membeli kerja pak biasa ni ya. Kau dah membeli provision lah pada. Kau dah pada macam mana kerja? Hei pokok pokok. Woi, bawa kalau apa ni lah weh. Kira dia tu korang ni. Woi, pokok pokok lapuk tu dah mai. Kalau lapuk tu dah nak kasi. Ah, ni lah we. Ii, bodi dah. Wah, cloth wah jualan mah. Naga sih ni ya. Kalau, we, kita sem lah bu. Sem lah. Kalau ni, kalau dah cek dah mesti sem lah. Kau ni mimi tu lah tiga lah, dah leh bawa tu mian. Kalau bawa aku lah ni lah. Oh, dia halal gila na. Tanya dia bawa piawa, apa benda sa? Kau ni orang yang ujian mah, apa ni mimi buat dia? Piala mimi buat awak, beri ya.
Okay, I'll be at it. Ooh, you can bear on them more. You're very tall. Call me a day. Tall. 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 Wow. Is that right? Is that? No, bear out of it. What happened to that part of the owner? Bear out of it. Okay, I'm not here. What got till I'm not here? I'm not here. Quite a quaw of them. Got tea. เดี๋ยวตัวนี้ได้มาเอาแบบตัวนี้ได้นี่ได้ที่ตัวให้ดูแบบมาละมั้งโอ้ยว่าตัวนี้ได้ที่ได้เอาไปเต้าชุกเลยบ้านโดนเจ็บมั้งเอาไปบ้านคอที่คอคอเลยอาจจะต้องรอแอดดูเลยโอ้ยเนี่ยอุ้ยคอที่ Got in, then you are. Lê bò mà bò hay chưa? Mà hôi thui đó. Bò. Lê bò thui đó. Wah bekal tidak lagi. Apa jadi rumah nak cakap malam? Paul ada apa jadi mah? Tapi ia jora tak kira dua kau ni. Apa jadi cakap mah? Kau tiwe. Where? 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 Where?